Thank you so much. Ada hujan lebat. Off dulu. Off dulu. Terima kasih. Hello geng, off dulu hujan. Wei, ada kau. Okay. Okey. Ada hujan ini. Bang. Okey bang. Ya. Okey. Alright. Lihat dulu hujan. Tepi. Rehat dulu. Ya, gitaris tu tak ada. Ada dia sama. Oh, dah. Okay, bye. Hello, geng. Sentuhan terpaksa hentikan hari ni. Oh lama dah basah dah. Okay, ciao. Goodbye. Hafiz. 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 Hafiz.